kat ni kat sana, pusat sana macam mana tu dia nak top up? Kalau ada pakai ini, ada lah dia pakai macam kad apa eh. Dia beli kat sini, nanti dia suruh kat ni tekan kat sana. Boleh? Oh, ada juga. Habis ada. Je. Abang ada abang ada kirim-kirim duit jugalah ke sana lah. Jumari tak dapat, that time tak kerja lah, berapa hari tau. Mak, dah tadi Jumari paper tau bang dia. Bang, tolong aku bang, kau boleh transfer ke aku 30 tak, aku betul tak ada duit. Transfer mak abang dia. Habis sekali tu kita dah bayar kan, abang maatnya turn, mari. Kau ada 20 tak, that time nunggu masuk hospital. Jumari besoknya pergi kerja, transfer dia balik lah. Yelah adik-beradik kan mak. Habis ni cakap Azul ke tak nak cik yang lain, kau cik Mahat juga. Habis dia diam je. Yelah busuk-busuk abang yang nombor satu kan mak. Orang kata lagi banyak lah. Dia ikhlas lah dia. Habis dia kalau ajak Nina pergi makan-makan, dia tak kasi Nina keluar duit mak. Arwah Nina ingat mak dia buat. Itulah yang kat ni makan McDonald's tu. Nina pukul 3 pagi Nina pernah pergi situ. Dia cakap, "Kyu nak makan apa?" Cakap, kan tak adalah Nina tak Nina beda. Dia kurus je dia. Dia kan dia kiri ke jalan dia juga. Oh dia buka mari juga lah kira. Dia kira yang nombor 7. Itulah nak cuma nak pergi dia. Dan dia buka mari. Oh, you go by which way? Okay, you go by, I think, anywhere can I. Yes. Where are you going anywhere, if you touch for me? Sorry? Where are you going in Amokyo? Amokyo, I already told you just now. No, I didn't hear that. Because you are not hearing me. You are driving. I said Amokyo every week after that. That's how you say Lorong Sik, not Lorong. Lorong Sik, you never tell me Amokyo lah. I got tell you Amokyo every week. No, you never. Yes, I got that. I got recording here. Then you go and hear lah. I'm okay if you're sick. That's why I ask if you don't. Then why you should ask okay, me? Okay, quiet. Then you also quiet. I'm your customer, okay? I tell you. How can you treat your customer like that? Because you never tell me. I believe, okay, you open your recorder and you listen. Nina dah cakap lepas tu hantar Amok Air Malaysia. Dia cakap Nina tak cakap. Habis dia cakap dia ada recorder. Nina cakap dia buka lah kau dengar. Habis dia treat customer. Kita customer mak. Mana boleh baca gini. Customer tu leader. Ayo. Very bad lah. Enough. Mentah-mentah bahasa kita. Apa ingat? Salam tu lah. Kita dengan dia sama apa? Sama-sama, semua sama. I already tell you. Dia tak dengar. Dia cakap, Nina cakap bilang ke, dia bilang gelang ke Amokyo, dia belum bilang. I cakap dengan itu, my adik cakap, you pusing gelang. I dah cakap dengan you, after you go gelang, you go Amokyo every six. You cakap you are the recorder. You don't understand, I also more don't understand you.